sing eh kolesterol ni uh, di Malaysia eh dia merupakan salah satu penyakit kronik yang uh, dia akan menyebabkan dia banyak uh, sangat tinggi dan dia kolesterol ni di Malaysia adalah sekitar 6 ke 9 juta warga Malaysia yang menghidap masalah kolesterol tinggi so, <tongan> Assalamualaikum. Hai, apa khabar? Nama saya Hazli Jisan, ahli Farmasi daripada Farmasi Duyung di cawangan Serkam. Hari ni saya bersiaran daripada cawangan Serkam Melaka. Okey, sekali mungkin disebabkan oleh pemakanan kita lah. Pemakanan kita yang jika makanan-makanan tradisi kita yang banyak sangat kita ambil yang bergoreng, berkari, yang sedap sangat tu ataupun mungkin disebabkan kita punya lifestyle sebab ada je sahabat-sahabat yang bila makan malam tu terus tidur. itu juga adalah penyebab yang boleh menyebabkan kolesterol boleh naik eh. So untuk bacaan normal total kolesterol yang boleh eh iaitu sekitar 4 dan 5 saja. Dan jika secara fizikal anda buat test total kolesterol melepasi 5.2 milimol bermaksud anda di dalam keadaan paras kolesterol tinggi. Kalau bacaannya 6, 7, 8 dan suka saya nak share jika anda dah ada simptom eh. bacaan fizikal, melebe, saya recap eh, bacaan kelika melepasi 5.2 milimol, milimol pertama. Anda juga dah start rasa letih-letih, cepat sangat penat. Lepas tu ada bila bangun pagi eh, especially bila bangun pagi dah start rasa Kebas-kebas kaki, kebas-kebas tangan Dan benda yang paling common eh, Benda yang paling anda nampak Lepas je anda makan Mesti dah rasa mengantuk dan nak tidur ha, Itulah sintem-sintem yang boleh uh, Anda boleh kenal pasti Dah ada masalah kolesterol tinggi so, Yang pertama sekali ialah uh, Kepada penggemar Daging merah Sama ada suka makan daging uh, Lembu, daging kambing Orang uh, kata apa-apa ni -apa, eh sekala boleh kena kurangkan pengambilan uh, sumber protein ataupun da daging eh sebab apa sebab sumber uh, daging ni dia juga bersama dengan lemak tepu yang tinggi dekat dalam daging merah ni jadi kalau boleh memang yang me cuba kurangkan sebulan sekali sahaja ataupun seminggu eh, sebulan dua kali saja anda mengambil daging untuk mereka yang dah ada high cholesterol okey yang pertama dan juga Siapa yang suka minum teh tarik? Aa, buat dengan susu pekat manis, aa, yang itu satu juga benda yang kena dikurangkan. Dikurang Sebab apa tahu? Susu pekat manis juga dikategorikan sebagai aa, sumber sumber transfat tertinggi. Jadi bil, sumber transfat ni dia boleh tukar kepada kolesterol tinggi dalam badan. So, dua benda eh. Satu, kurangkan makan daging. Yang kedua, kurangkan pengambilan susu pekat manis, di mana dia ada mengandungi transfat. Yang boleh ditukar kepada kolesterol tinggi dalam badan. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, perbanyakkan mengambil fiber dan serat. Sebab apa tahu? Sebab fiber dan serat ni dia akan mengumpulkan lemak dan dia akan keluarkan melalui najis kita. Di mana contoh eh, contoh yang terbaik sumber-sumber uh, fiber eh, seperti ambil buah, ambil sayur ataupun oat ataupun chia seed. Ha okey dekat depan saya ni pun adalah salah satu contoh yang saya juga, saya nak share dinamakan oat grain. Oat grain ni adalah salah satu contoh bijirin yang kaya dengan serat. Okey. So sekejap lagi saya akan nak share lebih lanjut lagi mengenai produk ni. Okey. So poin yang ketiga tips untuk mengurangkan kolesterol eh, iaitu mengurangkan berat badan. Okey, untuk uh, pengetahuan sahabat eh, sebenarnya bagaimana kita nak kekalkan kita sihat, kita kekal bertenaga ialah dengan mengekalkan berat badan ideal. Okey, kepada mereka yang memang orang kata BMI dia antara 20 hingga 25 itulah dia berat, berat badan ideal. Kalau melepasi 25 ke atas sampai 30, itu dah dikategori sebagai underweight eh, sorry uh, overweight ataupun obese. dikhawatiri penyakit high cholesterol juga akan sekali lah. Uh, dia akan menyebabkan kesan kepada penyakit-penyakit kronik lah. Especially high cholesterol, kecil manis dan juga tekanan darah tinggi. So, mengikut kajian, jika kita dapat mengurangkan at least 5 kilo berat badan, dia akan improve kita punya bacaan total cholesterol. Okay? sebanyak 80%. Ha, okay. So, uh, siapa yang sedang berazam untuk menurunkan berat badan tahun ni uh, Jangan tinggal azam ni eh. Kalau boleh, ada konsisten lah okay. Okay, sikit, eh. Uh, produk yang dekat depan saya ni Kalau anda pernah um, okay, Yang ini nama dia Amblic AG uh, Yang ini adalah salah satu suplemen yang boleh juga diamalkan untuk membantu menurunkan paras kolesterol Okey, emblik AG ni okey, untuk pengetahuan sahabat apa dia tahu, emblik ni ialah emblica emblica officina extract iaitu buah melaka campur dengan H garlic di mana aa, garlic yang diperap, diperat di dalam suhu bilik selama 20 bulan, so campuran antara emblica plus AG ni, nama dia amylic AG, dia boleh menghasilkan potent antioksida. Ha, itu yang pertama. Dan yang kedua, dia bila kita amalkan satu hari dua biji pagi, dua biji malam, dia akan bantu untuk memperbaiki bacaan profil lipid anda. Ataupun dia membantu untuk menurunkan paras gula, gula paras kolesterol dan juga tekanan darah. Dan juga eh, untuk pengetahuan sahabat, selain daripada bagus untuk total kolesterol, emblik AG ni ada manfaat lain tau. Dia boleh untuk mereka yang menderita varicose vein. Ah ha, dekat kita panggil apa tau? Varicose vein ni apa? iaitu uh, kalau kata mereka yang menderita uh, luka dekat saluran saluran vena. Ha, itu, so itulah yang kita boleh boleh uh, consider untuk mendapatkan ni. Selain daripada tu siapa lagi yang boleh mendapat manfaat iaitu mereka yang ada masalah uh, cepat letih, kebas-kebas tangan, itu menunjukkan anda punya saluran darah tersumbat eh. So, Emly AG boleh bantu untuk menurup, membantu perjalanan darah ke saraf pusat dan juga ke peripheral. Okey. So, saya ringkat balik, apa manfaat dia? Yang pertama, bantu untuk mencantikkan paras kolesterol anda. Yang kedua dia bantu untuk menurunkan paras gula dalam darah dan juga tekanan darah. Yang ketiga dia bantu untuk mengurangkan kebas-kebas tangan dan yang keempat dia bantu untuk mereka yang menderita aa, luka saluran vena ataupun kita panggil varicose vein. Okey. Yang ini dan aa, manfaat yang seterusnya dia juga dapat memperbaiki aa, sebab apa tahu sebab aa, benda ni Emblem ni, dia ada satu bahan aktif nama dia tanin. Ha, tanin ni lah yang bagus untuk mengekalkan tenaga. tenaga dalam sel badan kita. Iaitu Co CoQ10. Co okay? So, saya suka juga nak share. Jika sahabat-sahabat nak mendapatkan produk ni, boleh je walk in dekat mana-mana rangkaian farmasi duyung. Eh. Alhamdulillah, kita dah ada empat tempat. Boleh dapatkan sama ada di sekarang ni saya bersiaran daripada Farmasi Duyung Serkam. Yang kedua boleh dapatkan di Duyung Bestari, yang ketiga di Bukit Rambai Melaka dan satu lagi kami berada dekat mana tahu? Dekat Gemencih Negeri 9. Okey. So ini produk mengenai Emblic AG. Ha, nama dia Emblic AG Plus. Okey. Manakala yang dekat depan saya ni pula, okey ini adalah salah satu sumber serat jenama Oat Grain. Oat Grain ni tahu dia adalah ramuan daripada hampir 28 bijirin. Dia ada biji apa tahu? Dia ada bali, dia ada kuina, dia ada oat, dia ada wheat germ, dia ada red bean. Ha dia ada banyak sangat yang bagus untuk mudah penghadaman dan juga sumber serat yang baik. Okay? Dan selain daripada tu, dia adalah 100% produk yang asli. Tiada pengawet Okey, dia mudah dilarutkan di dalam air. Cara nak ambil dia, ambil pagi, siang eh. Ambil waktu pagi, buat sebagai sarapan. Buat dalam tiga skop, masukkan dalam air suam macam tu. bancuh minum. Okey, itu sahaja. InsyaAllah dah dapat manfaat sumber serat. Okey? So, itu sajalah saya rasa saya nak share perkongsian pada petang ini. InsyaAllah, jika benda ni bermanfaat, sahabat-sahabat boleh komen dan juga boleh share dekat wall masing-masing. Dan juga, saya suka nak share, boleh dapatkan dekat mana-mana rangkaian Farmasi Duyuk. Di Melaka ada tiga tempat dan satu lagi di Gemercian Negeri Sembilan. Okay? Itu sahaja. Terima kasih kerana sudi menonton. InsyaAllah kita jumpa lagi pada perkongsian akan datang. Ingat, anda sihat. Kami gembira. Assalamualaikum.